Apa berlaku semasa kita dimasukkan dalam hospital semasa kita dijangkiti denggi? Bilakah kita akan dimasukkan dalam hospital? Kebiasaannya, seorang pesakit denggi yang sudah disahkan jangkitannya melalui pendarahan melalui test darah NS1 atau IgM-IgG, sekiranya mereka positif, beliau akan dimasukkan dalam hospital sekiranya ujian darah dia abnormal, seperti paras platelet yang sangat rendah, dia itu kurang daripada 50, dan kepekatan darah tu agak tinggi dan tidak normal. Biasanya kemasukan hospital adalah pada hari ke-6 atau 7 kira daripada hari pertama demam. Kenapa pesakit-pesakit ini perlu dimasukkan dalam hospital? Disebabkan paras platelet yang rendah akan menyebabkan perdarahan yang tidak terkawal. Denggi sebenarnya tidak berbahaya, akan tetapi dia akan menyebabkan penurunan darah platelet yang sangat mendadak dan menyebabkan perdarahan secara spontan, ya. Jadi apa berlaku di hospital semasa masuk hospital? Kami akan sentiasa memantau paras platelet saudara-saudari daripada hospital. Ambil darah sentiasa dilakukan setiap hari, dan sekiranya platelet itu semakin rendah, kekerapan akan meningkat. Apa darah yang biasa kita ambil adalah full blood count, iaitu sel darah merah, kita akan tengok dia bilangannya, sel darah putih dan juga platelet, dan juga kepekatan darah. Darah-darah yang lain-lain seperti darah menguji fungsi ginjal dan fungsi hati, kedua-duanya sangat penting untuk jangkitan kuman denggi. Sekiranya ada keabnormalan dalam jangkitan daripada darah-darah hati dan buah pinggang, pesakit itu mungkin menghidapi penyakit jangkitan denggi yang amat serius dan perlu rawatan rapi, ya. Dan sekiranya dalam beberapa hari selepas demam surut, iaitu selepas 48 jam demam surut, dan sekiranya semua paras platelet atau kita panggil kepekatan darah itu sudah normal, jadi kita akan memberi peluang untuk pesakit balik rumah. Jadi bolehkah kita dapat jangkitan denggi kali kedua atau ketiga? Jawapannya ya. Jangkitan denggi boleh diulang-ulang sebanyak 4 kali. Ini disebabkan ada 4 jenis penyakit virus denggi yang berbeza, iaitu DENS 1, DENS 2, DENS 3 dan DENS 4. Adakah jangkitan kali kedua dan ketiga denggi akan lebih serius? Jawapannya ya. Jangkitan kali kedua dan ketiga denggi akan menunjukkan tanda-tanda lebih cepat, dan perdarahan, kebarangkalian untuk mendapat denggi perdarahan adalah tinggi. Sekiranya anda sudah pernah dapat denggi kali pertama dan kali ini adalah kali kedua dapat penyakit denggi, sila beritahu doktor secepat mungkin. Doktor akan lebih memati kamu, dan lebih mungkin penjagaan rapi akan dilakukan pada anda supaya tidak terlepas pandang kemungkinan perdarahan ini. Dan adakah vaksin untuk denggi? Baik, sebenarnya denggi sudah ada vaksin dan sudah dicipta, dan akan tetapi vaksin tidak popular disebabkan keselamatan pasal vaksin ni belum lagi ditentu. Jadi vaksin ni mujarab ke tidak, sementara ni kita masih dalam uji eksperimen, ya. Jadi kajian selanjutnya laporan kajian akan dibentangkan sekelak nanti seperti yang dijanjikan, dan juga sekiranya vaksin itu sudah berjaya,
mungkin itu akan menyebabkan vaksinasi yang secara besar-besaran. Sekiranya anda ada apa persoalan pasal denggi, boleh cuba hubungi saya melalui chat di bawah atau sila subscribe channel saya kalau anda suka video ini. Terima kasih.